Anda mesti ada dengar pasal padu kan? Ha, padu yang tak tahu, dengar. Pengkalan data utama atau padu merupakan pengkalan data yang mengandungi profil penduduk warga negara dan pemastatin tetap di Malaysia bagi membantu kerajaan dalam melaksanakan dasar dan pemberian subsidi secara bersasar. Anda mesti nak tahu padu ini untuk apa kan? Pertama, ia untuk meningkatkan kecekapan sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan. Kedua, untuk mengoptimumkan penggunaan sumber yang terhad. Ketiga, memperkasa sistem sosial melalui peningkatan kesejahteraan ekonomi dan rakyat. Dan yang terakhir sekali, untuk merapatkan jurang sosioekonomi dengan memenuhi keperluan rakyat serta mengimbangi pembangunan. Okey, mesti nak tahu padu ini selamat ke tak selamat ke? Jangan risau. Menteri Komunikasi YB Fahmi Fazil beri jaminan aspek keselamatan cyber sentiasa dititik beratkan kerana padu turut melibatkan beberapa entiti penting seperti Agensi Keselamatan Cyber Negara, Cyber Security Malaysia dan Jabatan Perlindungan Data Peribadi. Siapa yang layak? Semua warga negara dan pemastatin tetap di Malaysia yang berumur 18 tahun dan ke atas layak mendaftar padu. Jadi, jangan lupa daftar dan kemaskini maklumat sebelum 31 Mac 2024.